Salam sejahtera. Saya Omar Baki bin Ahmad. Ex-Ibrahim 1981. Ibrahim Sixers 1982-83. Mengucapkan selamat menyambut 100 tahun Ibrahim. Marilah kita sama-sama menyokong sambutan yang gemilang ini. Terima kasih sehingga kita bertemu lagi. Ini siapa perkenalkan diri? Tak nak kenal, mai kenal. Ridwan Muhammad Khan, ex-Ibrahim 80. 83, 84. 84 lah. Ucapan sikit untuk para sahabat. Sambutan 100 tahun ni depa nak kena masuk muka hang ni. Oh betul ah. Tunggu sat kena fikir sat. Fikir. Cakap lagi. Saya mewakili PL 83. Ucapkan ribuan terima kasih. Ada sahabat-sahabat yang belum datang. Sudahlah. Tak boleh buat laman hari ini sambutan. Kalau Ibrahim, penting. 100 tahun. Ayoba House. And Ibrahim 100 years. Okay.